ilhamkan kepadanya Allah akan berikan kepada jiwa tu ada dua benda okey faalhamaha fujuraha wa taqwaha Allah berikan ilham kepada diri setiap manusia setiap jiwa apa dia fujuraha okey kefasikan buat benjahat dan Allah ilhamkan kepadanya ketakwaan juga Setiap orang akan diuji fujuraha wa taqwaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Subhanallah. Maka ayat selepasnya qad aflaha man zakkaha. Beruntunglah orang yang menyucikan jiwa itu. Zakat. Dia keluarkan zakat kan? Usaha untuk keluarkan kan? maka zakaha dia usaha juga dekat sini Membersihkan dirinya Ada usaha Oh Setiap orang itu Dia tidak dilahirkan baik Dalam ayat ini menunjukkan bahawasanya Setiap orang Akan Allah berikan ilham Untuk buat benda yang Fujur Fajir Benda yang tak baik Dan ada buat benda yang baik Nampak tak? Dua-dua di setiap hari itu dia ada akan berpe, berperang. Perperangan ni apa? Nak buat baik ke buat jahat? Nak bertakwa ke tidak? Subhanallah. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Maka ayat selepasnya dia katakan qad aflaha man zakkaha. Okey, sesungguhnya untunglah orang yang sucikan jiwa itu wa qad khaba man dassaha dan sesungguhnya rugilah orang yang mengotorkan jiwa ni. Okey. Maka orang yang sucikan jiwa mereka berjaya dengan mentaati Allah. Dan rugilah orang yang campak jiwa ke kan, ke mid dalam ke lubang maksiat. Okey. Ah kenapa? Okey. Ketaatan menyucikan jiwa dan membersihkan serta menaikkan derajatnya dan manakala maksiat mengotorkan jiwa dan melemahkannya. Lalu jatuhlah ia dan jadilah ia seperti orang yang tersungkur ke tanah. Maka setiap hari kita ada dua perkara. Nak membersihkan ataupun nak ikut hawa nafsu. Everyday struggle. Kan? setiap hari kita ada dia punya ujian-ujian. Subhanallah. Nak pilih yang mana satu. Kalau kita bersabar, kita pilih, kita nakkan Allah subhanahu wa ta'ala, selamatlah kita. Tetapi kalau kita nak ikutkan apa yang kehendak diri kita ni, maka binasalah kita wa na'udzubillah min zalik. Seperti mana dalam surah Zumar ayat yang ke-15 kul innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-kiyama ala zalika huwal husranul mubin katakanlah sesungguhnya orang-orang yang rugi adalah orang-orang yang merugikan diri mereka sendiri dan keluarganya pada hari kiamat subhanallah ala zalika huwal husranul mubin ingatlah yang demikian itu adalah kerugian yang sangat nyata Subhanallah. Janganlah kita jatuh dalam orang-orang dalam kategori itu. Kan? Kita hilang. Kita rugi. Okey? Merugikan diri mereka sendiri. Masa yang telah diberikan. Berapa lama yang kita hidup dalam dunia ini. Kesihatan yang Allah berikan. Kekayaan yang Allah pinjamkan. Kemahiran yang Allah berikan kepada kita. Itu semuanya adalah pinja, pinjaman. Apa yang kita lakukan dengannya? Subhanallah. Ada yang masih lagi bersambung dengan kita, ada yang tidak. Betul tak? Adakah iktibar dan sebagainya. Apa yang kita lakukan dengan kehidupan kita? Masa yang Allah telah berikan. Ada bukankah itu semuanya akan dipersoalkan? Subhanallah. Ha kan. Ha jadi dekat sini janganlah jadi orang-orang yang rugi. Ha, janganlah rugikan diri mereka sendiri dan keluarganya pada hari kiamat. Ha, kan. jadi ini keluarga pun sama jugalah. anak isteri kan, cucu dan ahli keluarga, adik-beradik ha, apa yang kita buat yang memanfaatkan diri kita dengan mereka. berikan nasihat. yang paling susah lah, nak nasihatlah. nampak lagi kan kemungkaran dan sebagainya. Kita cakap nanti tak boleh terima pula. Kita takut nanti tak geng pula. Kan? Ya, tapi peringatan tetap beri peringatan. Tunjukkan dengan ahlak yang baik. Kita buat cara yang terbaik bagi diri kita supaya tak ter, ter apa nama dia ada sifat-sifat bongkak dan sebagainya, menunjuk-nunjuk dan sebagainya. Kan subhanallah. Maka subhanallah. seorang so, so mukmin itu akan dibantu oleh cahaya iman dan kekuatan yakin dengan mengingati Allah dalam membebaskan diri daripada api neraka Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda man qala hina yusbihu ayumsi Allahumma ini asbahtu ushidu hamlata ashika wa malaikataka. wa jami'i khalika annaka antallah la ilaha illa anta wa anna muhammadan 'abduka wa rasuluk maka tadi zikir pagi maka disambungkan hmm. a'taqallahu rub'atu minan nar faman qalaha marwatain a'taqallahu nisfahu waman qalaha salasa a'taqallahu salasa arba' fa in qalaha arba'an a'taqallahu minan nar okey memang maksud ha ni dok Siapa yang mengucapkan Ketika pada waktu pagi dan ketika waktu petang Ucapkan apa? Ini doa dia lah zikir dia Allahumma Ya Allah Inni asbahtu Ushiduka wa ushidu amlata asyika Wa malaikatak Wa jami'i khalkika Annaka anta Allah La ilaha ila anta Wa anna muhammadan abduka wa rasuluk Okay, yang bermaksud daripada zikir tadi adalah Ya Allah, sesungguhnya aku telah berpagi Dan aku bersaksi denganmu Dan dengan malaikat-malaikat pemikul arashmu Dan juga malaikat-malaikatmu Dan seluruh makhlukmu Bahawa sesungguhnya engkau adalah Allah Tiada Tuhan selain engkau Engkau yang Maha Esa, tiada sekutu untukmu dan sesungguhnya Muhammad adalah hamba dan pesuruhmu. Ha, kan? Itu zikir pagi dengan zikir petang. Kalau siapa yang mengamalkan maksurat, nampaklah doa tu, zikir tu. Maka siapa yang bacanya, apa yang berlaku? Okey. Allah kalau baca sekali, Allah membebaskan satu perempat daripada tubuhnya daripada api neraka. Kalau dia baca dua kali, Okey, Allah bebaskan setengah tubuhnya daripada api neraka. Kalau dia baca tiga kali, Allah bebaskan tiga per empat daripada tubuhnya daripada api neraka. Dan siapa baca, komplit baca zikir tadi, doa tadi empat kali, maka Allah bebaskan seluruh tubuhnya daripada api neraka. Ha. okey, apa doa dia? Ataupun apa zikirnya Allahumma inni asbah tu Asbah tu ni pagi ha, Kalau dalam mak surat dia akan tukar Amsay tu untuk waktu apa? Petang Allahumma inni asbah tu ushiduka wa ushidu hamlata asyika Wa malaikataka wal jami'i khalkika Annaka anta Allah La ilaha ila anta Wa anna muhammadan abduka wa rasuluk Itu zikirnya ha, Kalau susah juga on youtube jadi apa munif daripada Hijaz, kumpulan Hijaz kan dia ada baca uh, subhanallah dulu pun saya suka dengar uh, bukan apa zikir ataupun nasyid dulu yang dibawa oleh Hijaz dan sebagainya adalah doa-doa ni dekat situ okey subhanallah maka kita amalkan bacalah ni subhanallah uh, kemudian sebab syahadah itu Syahadah itu maksudnya kita menyaksikan penyaksian itu yang ada dalam jiwanya akibat takutkan Allah dan gairah untuk mentaati Allah dan gentar daripada melakukan maksiat terhadapnya maka ia adalah sebab untuk menjauhkan daripada api neraka dan mendekatkan diri kepada ketaatan Allah Subhanahu Wa Taala. kadang-kadang bila kita nak buat sesuatu, kita kita sentiasa sebagai hamba ni kita mesti tahu kalau kemampuan diri. Kadang-kadang kita nak buat sesuatu tapi kita tak ada kemampuan. Kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu SWT. Pertolongan dari segi itu lah tadi. Kan zikir dan sebagainya, dia akan memberi apa pertolongan untuk diri kita mentaati Allah Subhanahu wa taala subhanallah ada juga hadis man qala hina asbah Subhanallah wa bihamdihi alfa maratin faqad ishtara nafsahu min Allah wa kana min akhir yaumihi atikan minan nar. Yang bermaksud siapa mengucapkan di waktu pagi Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi berapa kali? Seribu kali. Subhanallah wa bihamdihi Seribu kali. Sesungguhnya dia telah membeli dirinya daripada Allah. Dan pada penghujung harinya itu Ia menjadi seorang yang bebas daripada api neraka Selalunya bila? Lepas solat subuh lah. Dalam perjalanan pergi kerja dan sebagainya Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi Kan? Maka dia telah membeli dirinya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Okey Begitu juga Allah berfirman kita tak jual tadi kan membeli diri kan okey kita kita tak jual diri kita kecuali menaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kenapa daripada surah taubah ayat 111 innallaha yashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum Bi bi'annalahumul jannah sesungguhnya Allah membeli daripada orang-orang yang beriman Ayat dia, Allah membeli daripada orang-orang yang beriman. Allah beri apa? Jiwa mereka, harta benda mereka... ...dengan balasan bahawasanya mereka akan dapat syurga. Ha, ini kita punya bisnes dengan Allah SWT. Nampak tak? Dalam surah Taubah, ayat 111. Allah membeli daripada orang-orang yang beriman... ...diri dan harta mereka. Maka kita hamba Allah kita katakan kita ni Abdullah, kita hamba Allah. Diri kita tak kita tak memilikinya. Tapi sekarang Allah katakan Allah membeli daripada orang-orang yang beriman, orang-orang yang mukmin diri dan harta mereka. Diri kita kerana Allah, harta kita kerana Allah SWT. Semuanya milik Allah SWT. Kan? Maka bila apa dia punya reward, apa dia punya ganjaran adalah syurga. Subhanallah. Okey. Ayat yang selepasnya daripada surah Baqarah pun 207. Wa minan nasi may yashri nafsahu bitira amallatillah wallahu raufum bil ibad. Antara manusia ada orang yang korbankan dirinya kerana mencari kerelaan Allah Subhanahu wa taala dan Allah Maha penyantun kepada hamba-hamba-Nya. Ini kita kalau terpilih apa yang kita nak lakukan untuk Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga daripada surah Ahzab minal mu'minina rijalu sadaku ma'ahadu sad sadaku ma'ahadu Allah alaih kan faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantazir wa ma di antara orang-orang yang beriman itu ada yang bersikap benar menunaikan apa yang telah dijanjikan kepada Allah untuk berjuang untuk membela Islam dan sebagainya maka di antara mereka ada yang telah selesai menunaikan janjinya itu dan di antaranya ada yang menunggu giliran maksudnya tengah tunggu masa dan mereka pula tidak mengubah sedikit pun subhanallah ha, dari surah ahzab ayat 23 ha, jadi kita subhanallah ha, jadi inilah yang boleh kita dapat daripada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada hadis yang ke 23 So apa yang kita boleh take away daripada hadis ini, okey, daripada hadis selama 3 bulan yang kita baca ni, Okey daripada pertama bulan aa, di mana masjid ada buat apa maulid kemudian bulan lepas sambungannya dan hari ini yang terakhir kita habiskan khatamkan hadis yang ke 23 okey apa takeaway a ha, petunjuk daripada hadis ini yang pertama iman itu terdiri daripada perkataan dan amalan Maka orang tak boleh cakap dia dah beriman tapi tak menunjukkan bahawa saya melaksanakan. Tak ada amal. Okey. Iman dia bertambah dan berkurang. Iman bertambah, iman seseorang itu dia bertambah dengan amalan-amalan soleh dan ketaatan. Maka dikurangkan, iman tu berkurangan bila seseorang itu buat maksiat dan dosa. Itu pertama. Iman Setiap orang yang beriman, imannya bertambah dengan amal soleh dan kekurangan apabila dia buat maksiat dan do, dosa. Okey kedua, daripada hadis ini semua amalan yang kita lakukan akan ditimbang. Kerana ada yang ringan dan ada yang ber berat. Amal ibadah kita ada yang ringan, ada yang berat. Sebab itu semua dijelaskan dalam Al-Quran oke okay, maka rasul sallallahu alaihi wasallam tadi kita katakan kalimatan habibatan ila rahman sakilatan fil mizan khafifatan fil lisan ...Subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim itu hadis yang berbunyi yang bermaksud kalimatan habibatan ila rahman dua perkataan dua kalimah yang disukai oleh Allah al rahman sakilatan fil mizan berat di atas timbangan wa khafifatan fil ala lisan dan ringan ke atas lidah apa dia dua perkataan itu okey subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kan ringan kan kita senang dia kita baca tetapi dia adalah berat di atas timbangan subhanallah ha. Maka ada sambungan hadis mengatakan asqalu ma yudau fil mizan khuluqul hasan. Yang paling berat yang diletakkan di atas timbangan adalah akhlak yang mulia. Subhanallah. Ketiga, berkaitan dengan hadis, jaga solat lima waktu pada waktu-waktunya, tunaikan dengan sempurna rukun-rukunnya, perkara-perkara yang wajib, sunnah-sunnahnya dan adab-adabnya, dan setelah memenuhi syarat-syarat dengan sempurna bila seseorang itu ingin solat kita tahu syarat-syarat ada empat syarat kan ha, mesti bersih badan mesti bersih tempat mesti bersih aa, apa tempat sujud pakaian kemudian tahu kib, kiblat syarat-syaratnya rukun-rukun dan sebagainya kita belajar dalam kitab fiqh. insya-Allah keempat memperbanyakkan berbelanja bagi maksud kebaikan sedekah belanja untuk benda yang baik-baik cepat-cepat dalam memenuhi hajat kaum fakir dan juga orang-orang yang memerlukan bantuan mencari anak-anak uh, yatim kan orang-orang uh, miskin kaum fakir yang tidak meminta-minta dan belanja ke atas mereka agar sedekah itu menjadi semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala subhanallah Kemudian yang kelima daripada hadis ini Sabar di waktu kesusahan Khususnya apa yang dialami oleh seseorang Muslim Natijah ataupun results daripada amalan mengajak kepada kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran Sebab itu dalam surah Rukman dikatakan Wasbir ma'ala ma'asabak Bersabarlah dengan apa yang menimpa kamu Ha, kemudian ada juga surah ahqaf fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul maka bersabarlah sebagaimana sabarnya rasul-rasul ulul azmi ulul azmi yang mempunyai keazaman dan ketabahan hati yang kuat subhanallah kan yang keenam al-Quran adalah pelembagaan orang muslim hendaklah bersegera dan sentiasa gairah untuk membaca serta memahami makna al-Quran dan beramal menurut kehendaknya. Sebab so, maksudnya bila al-Quran kita tahu al-Quran ini adalah dustur perlembagaan orang Islam. Maka kita cuba cepat-cepat baca dia. Gairah bila kita baca al-Quran dan cuba memahami maknanya. Kalau bukan kita siapa? Kalau bukan kita, siapa? Sebab Al-Quran itu diturunkan, diberikan kepada orang-orang is -orang Islam. Kalau kita tak tahu, siapa yang akan baca? Siapa yang akan mengamalkannya? Subhanallah. Dan yang terakhir, seorang Muslim itu berusaha untuk mendapatkan manfaat daripada waktu dan umurnya dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Dia tidak akan sibukkan dirinya dengan apa jua pun kecuali dengan Allah. Dan juga yang pandai adalah mereka yang uh, buat sesuatu pekerjaan. Okay, dia sibukkan diri dengan Allah dan dengan barang apa yang akan mengembalikan manfaat. Kan kita buat sesuatu kita nak apa nama dia keuntungan? Manfaat daripada sesuatu perkara. Maka manfaatkanlah usaha kita itu dengan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahuwataala. Nak letak tu senang dia kita boleh pilih. Cuma bila tu kadang-kadang kita terikut hawa nafsu rugi ataupun tidak. Kalau orang yang bijak dia akan meletakkan masa-masanya mendapatkan usahanya untuk mendapatkan keriduan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kadang-kadang kita nak kena jagalah diri Subhanallah. Jadi itulah yang kita boleh ambil daripada hadis yang ke 23. Insya Allah tahun depan hadis ke 24. Oh, masya Allah hadis ke 24 panjang. Panjang sangat hadis dia Subhanallah perlukan mungkin tiga kali pertemuan juga ataupun ha, tiga kali pertemuan hadis Qudsi. ha, hadis, ha, hadis dia yang pertama lah daripada ha, hadis 40 ni insyaAllah kita jumpa tahun depan biiznillah dengan musim cuti ni ha, musim cuti bagi jangan apa membazirkan masa juga walaupun cuti tu adalah rehat dan sebagainya ha, letakkanlah rehat itu untuk mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala khususnya bila musim cuti ni luangkan masa dengan ahli keluarga bukan saja berfoya-foya tetapi bergembira tetapi untuk rapatkan silaturahim supaya kita dapat bersama mentaati Allah apa beramal beribadah kerana Allah Subhanahu Wa Taala untuk Allah Subhanahu Wa Taala supaya ia menjadi ganjaran kita di akhirat kelak. Ha, Insya-Allah kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dengan surah al-aas. Subhanakallah wa bihamdika syadalaha la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nasri innal insana lafi khusrin illa ladzina amnu bi sadihat wa tawassab al haqiq wa tawassab al sabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.